Sami'na bahawa ini haram Dia tanya apa dalil, tolong bawa Nanti dia boleh ikut kata dia Ini orang ulama dia jawab sama kita Ada Kalau ada dalil yang betul, dia akan ikut Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala Alhamdulillah syukur banyak, -banyak pada Allah Subhanahu taala kerana pada kali ini satu lagi episod insya-Allah uh, kita jalankan pada hari ini untuk kita menggali lagi mutiara-mutiara uh, sebenar ummah ini ummah Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu para ulama yang merupakan waris uh, baginda. Dan uh, pada kali ini sekali lagi kami beruntung, kami ramai-ramai ini beruntung alhamdulillah dapat menziarahi uh, Al Habib Umar bin Abdullah Syatiri hafizahullah. Uh, bukan sekadar kita dapat kuih-muih yang macam-macam aneka ini, tapi juga mudah-mudahan kita mendapat uh, juadah ilmu dan uh, hati. Eh. Insyaallah kita semakin segar dengan kecintaan kita kepada para ulama yang merupakan anbiya. ambiyah. Uh, Lebih-lebih lagi pada hari ini, insyaallah kita nak tanya Habib tentang seorang lagi guru Habib yang kita Uh, dengar nama beliau daripada ramai para ulama dari timur sampai ke barat. Eh so satu tokoh yang diiktiraf oleh semua. Eh, maknanya tokoh itu sama ada anak muridnya dari uh, sebelah timur ini ataupun sampai ke maghrib uh, semuanya mengiktiraf keilmuan beliau dan kita juga dimaklumkan bahawasanya Habib sempat beruntung dapat menuntut uh, mempelajari ilmu daripada beliau iaitu uh, Sheikh uh, Muhammad Yasin Al Fadani ataupun Syekh Yasin Padang. Uh, dan uh, Syekh Yasin Padang ini uh, namanya pun kita dengar pun dah Padang tu pun kita dah tahulah bahawasanya beliau ni orang Indonesia asalnya tapi macam mana Habib boleh belajar daripada beliau di Mekah dan uh, kita kata hari tu Habib ada cerita tentang jumpa para ulama ada beberapa orang yang memang ayahanda al-Habib sendiri yang berkirim salam pada mereka. Jadi kemudiannya terus Habib dapat belajar daripada mereka. Tapi nama Syekh Yasin ni tak ada kan hari itu kan? Ha, tak dia, ada. Dia, dia, tu kan? Kita tak ada. Nama tu nama dalam diri tu tak ada Syekh Yasin ni. Jadi macam mana agaknya daripada ribuan para ulama yang ada ketika itu ataupun ratusan para ulama yang mengajar uh, di Mekah ketika itu uh, macam mana agaknya tiba-tiba Habib boleh belajar pula daripada Syekh Apa yang buat Habib mula untuk belajar yeah. dengan Syekh Ya uh, dan uh, kita uh, persediaan Habib untuk uh, kita menadah telinga dan berkongsi insya-Allah. Pada tahun 1965 Mila Adi 1385 Sesudah Anak keluar daripada tanah Untuk rumah dulu hmm. Jadi Anak diberi cuti Untuk satu minggu uh, Untuk Kemana-mana anak nak pergi lah Jadi anak pilih untuk pergi Umrah eh, Tapi sebelum Anak berangkat pergi Umrah Masa di Madinah kami di Madinah dahulu uh, pegangan uh, Universiti Madinah bahawa isap rokok ni haram uh, bagi mereka uh, Al-Mahdur dalam kitab usul fiqh mereka Al-Mahdur ma yuthabu ala tarikih wa yu'aqabu ala fa'ilih kashur bil khamri wa shur bil dukhan wa wa shurbil qahwah hmm. jadi semasa di padina kami dapat berita bahawa di sana ada seorang ulama yang terkenal iaitu syekh yasin padang atau yang orang Arab pelat dia kata fadan hmm. dan dia sebagai bukan orang calang-calang orang dia juga sebagai mudir madrasah darul ulum madrasah darul ulum yang terkenal mengeluarkan banyak ulama-ulama zaman dahulu lagi. Jadi dengar cerita bahawa Syih Yassin Padang ni Isbissyah. Jadi dia seorang ulama Mekah yang diiktiraf oleh pemerintah Mekah apa pemerintah Saudi. Saudi tidak akan benarkan orang mengajar di Mekah kalau mereka itu berlawanan dengan fahaman mereka. Jadi ana ingin Pergi melihat Nak tahu apa dalil Yang menyebabkan bahawa Rokok dan syisyah ni adalah tidak haram Seperti mana yang kami dulu belajar Bahawa itu adalah haram Anak pergilah Akhirnya dapat ketemu Dengan Anak bertemu pun Bila pergi ke rumah beliau Dengan tidak diketahui oleh beliau Di bawah rumah beliau tu Ada kedai-kedai jual gula-gula Barang-barang runcit ni Ha. Beliau sedang menulis, mungkin mengarang ketika itu Allah Alam dan di tangan kiri ada sisa. Jadi Ana memperkenalkan diri Ana. Jadi ada satu kelebihan sehingga Ana disambut mana dibenarkan dan nilaian sebab apabila Ana kenalkan diri Ana maka ketika itu Ana terkenal dengan gelaran al atiq orang yang tidak mati ketika semua orang meninggal apabila runtuh rumah bangunan Anak tertanam selama tiga hari. Jadi berita tu uh, bukan saja di uh, Madinah, di Mekah, malah all over the world. Hmm. Uh, masuk di, di Malaysia ni di Berita Harian, di Singapura dan even yang mula-mula keluarkan berita ni Israel lagi keluarkan. Uh. Jadi bila anak gunakan nama itu anak uh, Omar, Shatri dan digelar Al Attiq, oh dia berang kita sama anak Al Attiq dia berang. Uh, tak perlu anak, -anak terangkan lagi bahawa ana bawah runtuh dia pula oh ente yang apa ni yang bawah yang selamat daripada uh, runtuhan rumah itu. Ah uh, ya, pun duduk beli gula-gula sedikit sambil berbual ana tanya tak nak, ini ana punya cara daripada dari didik daripada dulu. Itu cara-cara asyatri -cara shatiri orang bilang iaitu terus terang. am uh, saya samعna bau ini haram ditanya apa dalil tolong bawa nanti dia boleh ikut kata dia ni orang ulama ni jawab sama gitu ada kalau ada dalil yang betul ya akan ikut ha. ana bawakan perkataan ayat Qurannya saluna kanul khamr kul fi ma'id mun kabir wa ma nafi'a nas wa ma'id mun akbar ma nafi'a dia pun tanya sama anak awak boleh bawa tak bukti. jadi panjanglah cerita sehingga menyebabkan anak gagal untuk membawakan dalil yang konkret. Ha. Lepas tu uh, oleh kerana itu jadi akhirnya uh, Ana anak tak nampak satu alasan nak mengharapkan sisa ni. Uh, ada satu ulama yang besar dan ulama-ulama lain jumpa sama dia duduk bersembang pun anak pernah lihat dan tak ada satu pun yang menegur pasal ini. Ha. Uh, dan Syekh Abdul Aziz bin Bas pun tahu bahawa dia hisap sisa. <laughs> uh, dan tak pernah Syekh Abdul Aziz bin Bas mengatakan Syekh Hasifadah melakukan benda yang haram. Ha. Uh, jadi bagi bagi mereka haula rijal wa rijal kata mereka. Masing-masing ada kullu mriin wa ra'yu. Ha, ah, ah, dalil konkret tu tak ada. Jadi kerana itu ah, akhirnya dengan perbualan tu ha, ah, Ana sengaja habiskan masa Ana nak berapa lama dengan beliau Akhirnya masa itu beliau pun nak mengajar Ada di rumah beberapa orang Ketika itu beliau mengajar ilmu falak Ana bilang boleh tak Ana duduk Dia kata silakan Lepas tu anak tanya sama dia Boleh tak anak dapat izin untuk duduk di sini Aa, Kalau ente tidak, tidak Antum tidak mau benarkan anak sebagai Talib, penuntut Sekarang kurang anak jadi mustamik sebagai pendengar Fadal kata dia Jadi situlah anak boleh tengok ilmu falak Tapi tak sesuai bagi anak Terlalu heavy ya. Anak tidak ada basic ilmu falak yang begitu bagus Uh, kemudian pada esok hari yang datang dia mengajar usul fiqh uh, Anak berminat dekat situ uh, Di situlah mula Jadi uh, kata orang jodoh pandang pertama ni uh, Di situ Anak mula belajar usul fiqh sama dia uh, Lepas tu Anak bawa uh, kitab Yahya'ul-Muddin uh, Dia memang bagus dalam Yahya'ul-Muddin Tapi dia tak mau mengajar Disebabkan dia dengar bahawa Anak keturunan asyatrih sebab Syatri terkenal dengan Hayat Al-Muddin Dia tidak mau uh, mengajar uh, Dia bilang Kau pergi jumpa apa ni Syed Alwi bin Abbas Maliki Belajar dekat sana uh, uh, Anak pergi sama Syed Alwi pun Syed Alwi mengajar cara lain Anak pergi uh, tak, tak, belajar dekat, dekat masjid di, di masjid tu anak belajar hanya di Rasat Fikotub sunnah Bersunnah Itu di rumah dia hmm. Uh, dia benarkan hanya seminggu sekali atau seminggu dua kali uh, Nah, pergi sana, mengajar pun caranya lain. Disuruh anak mengajar dia. Jadi sesudah anak mengajar dia dalam 30 minit, 40 minit, baru dia terangkan apa yang anak mengajar. Ah, ini begini, ini kurang, ini salah, ini patut begini. Ana. Atau cara mengajar. Anak bilang, kenapa? Ini Apakah ini cara orang mengajar Ahya al -Mudin? Dia bilang, khusus untuk engkau, misalnya engkau Asyatri. Oh. anak pun tak tahu. Ah, tapi bukan kita tak dapat ilmu. Jadi dia dengan kita mengajar kepada beliau dia tahu betap dia tahu betapa jauhnya ilmu kita apa yang kita perlukan apa yang kurang bagi kita. Hmm. Nah, itulah mula nak jumpa Syekh Yasin Fadlan. Masya-Allah. Ha. Uh, ma mohon izin uh, Habib maksudnya kalau saya siapa untuk dia berjumpa belajar jadi nak mula belajar sama Syekh Yasin Fadlan, dia boleh pilih apa sahaja Uh, subjek yang diminat dan, dan dia uh, dan syarikan just akan izinkan orang gitu saja atau pakai cara, cara tertentu. Tak kebanyakan mereka bila nak belajar sama beliau mereka akan pergi pada salatul ulum belajar. Hmm. Uh, cuma orang-orang macam kami ni dikira orang daripada Madinah. Madinah. Kami hanya ambil kesempatan setiap tahun 100 hari untuk habiskan masa di Mekah. ...dan kami ingin gunakan 100 hari itu... ...untuk kami menuntut ilmu. Bukan semua orang dia terima. Tapi murid-murid dia kebanyakan di Madrasah Darul Alam. Okey, Habib. Uh, Ana ada sedikit nak tanya pasal... Uh, ...cara... ...pasal kita nak imagine macam mana... ...pembelajaran dengan masyarakat di Mekah waktu itu. Sebab Habib berada di Mekah... Apa, ...100 hari setiap tahun. Dan... Uh, waktu di Mekah tu kan uh, memang orang yang menuntut ilmu pun ramai dan belajar tu daripada pelbagai guru. Ada orang belajar dengan guru ni, ada orang belajar daripada guru ni dan sebagainya. Dan uh, habis ni duduk di rumah macam rumah rumah sewa begitulah katanya 100 lah. selama 100 hari tu. Uh, sebenarnya pada minggu lepas kita ada bincang sikit tentang keadaan belajar tu sendiri. Uh, macam mana susah senang belajar. Lagilah kita kalau tengok gurunya pun macam Syed Yasin ada kedai runcit kan sebenarnya <laughs> pergi belajar dekat kedai runcit kan menerangkan kedai runcit jadi sebenarnya uh, suasana pelajaran tu dia bukan macam universiti kan macam uh, okay, student dia duduk dekat hostel macam macam kebanyakan orang uh, jadi macam mana kan daripada belajar uh, dengan yalah menyewa rumah di Mekah oh. dan belajar dengan macam tu zaman itu tak bukan bukan seperti zaman sekaranglah masih belum lagi apa ni maju Uh, jalan di Mekah tu Dengan bukit-bukau dia kita naik gunung turun gunung. Uh, keliling masjid tu penuh dengan rumah-rumah. Uh, kalau dia jalan-jalan tu penuh anjing, kucing lah tapi anjing kucing tu tak pernah berkelahi Kita patah kata macam kucing dengan anjing-anjing dengan kucing tu tak kena lah. tak ta, ta, nampak orang kelahi. Uh, kemudian kita bukan ada macam hotel-hotel zaman -hotel macam zaman sekarang ada sapa beberapa hmm. hotel. Tapi di sana ada rumah-rumah apa ni, wakaf banyak. Hmm. Uh, wakaf dari terutama dari Melaya, ada wakaf Kedah, ada wakaf ni. Di Mekah tu setiap gunung tu ada nama dia. Hmm. Uh. Jadi ana banyak uh, habiskan kalau di Syu'aib Ali tu, gunung Syu'aib Ali tu, tu banyak orang-orang Fatani Ana pergi ke Jabal Sab'a Banat. Jabal tujuh perempuan, tujuh uh, putri. Tujuh putri. Situ ada satu uh, ni, wakaf uh, si dari si Kedah. Wakaf tu ini kita tumpang sana lah. Hmm. Sana perkara biasa. Mereka datang Madinah pun tinggal tempat kita. Uh, kita tak adalah sewa-sewa, kita tak mampu nak sewa tu. Ah uh, makan kita ala kadar tengah jalan pun bukan ada lampu-lampu elektrik, semua lampu pam. Air kena angkat sendiri. Uh, kita kalau mandi pun ada ada dulang besar begitu kita mandi. Jadi air itu kita gunakan lagi untuk jurus pohon ke apa ke. Mana kita jimat betul air itu. Dan kita pergi pun pergi berjalan kaki turun dari gunung duduk dengan pakaian dengan sederhana. tak adalah kemewahan macam orang-orang zaman sekarang ni. Tak adalah bangunan-bangunan hebat. Kalau bangunan hebat, itulah bangunan yang di Madinah yang anak tinggal tu. Itu dah the tallest building yang di Madinah bangunan yang paling tinggi ketika itu tujuh tingkat dan baru yang runtuh tu. Hmm. Ha, lain semua masih lagi rumah daripada keli, daripada tanah liat dan sebagainya. Ha, jadi guru-guru kami pun begitu humble dan kami lebih humble lagi kerana dalam keadaan yang kita serba kekurangan. Ha, cuma duit tak banyak. Jadi kami terpaksa lah setiap buku yang kami baca tu kami mesti pastikan bahawa kami ingat buku tu, kami hafal sebab buku tu kami akan exchange dengan orang lain pula. Jadi setiap buku kami masuk a uh, baca tu akan masukkan dalam otak kami. Tak macam sekarang orang jadikan buku sebagai perhiasan, Kemudian boleh buka balik nak rujuk kami tak adalah. Terpaksa masuk dalam otak. Hmm. Kalau nak dapat buku pun kat library, library pun tak wujud. Kedai-kedai hmm. uh, jual kitab pun kadang-kadang kami curi-curi. Hmm. Kalau nak beli kitab sebenarnya kami nak rujuk. Hmm. Ada kalau universiti memang ada ada library. Oh. Jadi kami belajar tu dengan Uh, serba kekurangan tapi semangat kami kuat untuk kami dapatkan ilmu dan mereka ni bukan ulama sebarangan yang macam zaman sekarang ni semua orang claim dia alim alamah lah dengan hmm. bentuk pakaian apa mereka ni bahar ha, ulama bahar uh, lautan ilmu bagi bukan dalam satu bidang saja dan diakui oleh ulama-ulama lain umpama ulama Mekah, ulama Azhar semua mengakui Syekh Hasim Padang berapa banyak ulama Azhar datang rujuk kepada beliau ha. Ha, Jadi begitulah cara kami belajar dengan serba kekurangan Sehingga anak pada satu masa kalau di Madinah tu anak gunakan kayu api Letak kayu api tu ada tiga fungsi Satu untuk jadi bantal kayu tu Kedua jadi lampu Ketiga untuk memanaskan badan ketika musim sejuk Serba kekurangan kami di universiti lain lah universiti memang kita ada tapi universiti dulu pun tak seperti sekarang sekarang kemudahan dia banyak penuh dengan apa ini penuh dengan kemudahan zaman sekarang Terlampau senang tapi semangat kami kuat dan kami pergi ke sana untuk belajar jadi kami tidak pernah nak buangkan masa Mainkan untuk belajar Kalau kami kami terpaksa berhenti sekejap Untuk semayang, untuk makan, untuk tidur uh, Jadi akhirnya Itulah uh, Kebiasaan anak buat begitu Sehingga sampai sekarang pun Anak kurang tidur malam Tidur lepas subuh uh, Sebab kita berpegang Paman ula layali uh, Sehinggalah sampai, sampai ketua ini uh, Bukan ada penyakit, tidak Dah kebiasaan Macam orang orang zaman sekarang harus bersyukur mereka dapat banyak apa ni kemudahan. Tetapi itu dengan banyak kemudahan kurang pengetahuan pula Menuntut pun kurang. Ilmu jadi kurang pula. Sepatutnya makin menambah lagi. Dulu kitab-kitab bukan semuanya ada dicetak. Ha. Terpaksa kita catit sehingga ulama-ulama tu buat nota ataupun mudzakirah hmm. untuk kami. Sampai sekarang semua telah disediakan. Ha, itu yang kita pelik orang zaman sekarang ni kenapa begitu jauh sangat pengetahuan bandingkan dengan zaman dahulu. Kita datang belajar dapat makan juga. Ha. Tapi Syah Yasin Padang ni pakaian dia macam mana? Dekat dia kata yang anak selalu jumpa sebab bekas ni dia tak ada musim sejuk. Dia pakai hmm. kain, dia pakai <coughs> baju panas kalau jumpa kami lah. Sebab kami ni kira macam anak-anak buah dia ataupun anak-anak murid dia. Ha, kalau jumpa ulama lain mungkin lain sikit pakaian dia lah. Dengan pakai baju panas yang kita panggil apa ini? Pagoda. Ah Pag ha, cap pagoda macam itulah ha. tapi bukan pagoda lah. Tak apa jenis Begitulah dengan songkok yang seperti anak ni. Kadang-kadang koyak kat belakang dia. Ha. Ha, dengan sisa dia dan dia dengan dia mengarang. Kalau nak jumpa dia, dia tak pernah ana tak nampak dia habiskan masa ketika melainkan ada ada pertemuan dengan beberapa ulama. Uh, perbualan mereka pun kebanyakan ilmiah tak ada uh, berseluruh uh, Itu ulama'-ulama' Mekah ni uh, Dia ulama' Mekah baik, ulama' Madinah baik uh, Mereka ni uh, tidak ada Ini ulama' dalam arti kata yang sebenarnya Mereka tidak ada khayalan, bercakap khayalan uh, Mereka uh, menentang ni, kasus, cerita-cerita ni merapik rapi Anak tak pernah dengar seperti di akhir-akhir zaman ni Yang diada-adakan uh, Jadi mereka bila berbual pun semua dengan penuh ilmi, uh, ilmu uh, Bukan maknanya mereka tidak bergurau senda Mereka tidak berehat, tidak uh, Tetapi dibandingkan keadaan tu berlainan sangat Dengan zaman sekarang ni tapi kalau orang luar datang nak jumpa dia, dia uh, pergi ke kedai. Tak dia. ada, tak ada, tak ada halangan pergi rumah dia di, di Mekah dulu bukan ada nama nombor, nombor rumah itu gunung ganang jadi uh, tanya satu orang Omdah dekat situ Omdah tu apa kita panggil Pak Lurah dan ketua kampung yang eh, Omdah dia tahu semua siapa-siapa ada pergi pergilah rumah naik naiklah bukit apa semua bukan macam sekarang dia boleh naik kereta uh, Dulu tak ada semua naik bukit yang, yang hanya tanah rata tu uh, Kaabah tu dan sedikit masjid tu nah. Sekarang banyak telah dihakis Ha, sebelah, sebelah Kaabah tu Jabal Abi Qubis hmm. Anak pun sempat belajar dekat situ dengan Syekh Abdul Qadir uh, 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 Syekh Abdul Jalil Al-Muqaddasi um ha, orang Jawa keturunan Engku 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 Abdul Jalil kita panggil dia keluar raja Indonesia ha, dan dia orang, alim juga ha, Ada belajar dengan ilmu, ilmu ada berbahtir munadarah, cara-cara <coughs> berlebat. Di situlah anda kenal Hamka. Ha, hmm. Sampai Hamka uh, suka apa ini Dia bilang ente datang Ana jadikan ente menantu Gara-gara Bila dalam Kita pernah kumpulkan Orang-orang uh, dari Melayu datang Dulu ketika itu orang Melayu uh, uh, Orang Kedah ni Dia kata kaum tua hmm. Orang Perlis kaum muda Mereka buat karakter Akhirnya kami cuba organise kan nak bawa ni kaum tua dan kaum muda ke tempat uh, Kiai uh, Abdul Jalil Qaddesi. Jadi untuk adakan perdebatan. Uh, jadi Pak Hamka pun ada situ. Pak Hamka ni mirip kepada kaum muda. Hmm. Uh, Kiai Abdul Jalil Qadasi lah wa kaum muda wala Dia nak menyelesaikan masalah, dia tidak mahu lihat ada pepercahan umat kerana masalah furuk. Seperti mana berlaku di Melayu dulu. Ha, Melayu dulu bukan hanya soal politik saja Soal ini Soal apa ini furuk, ni Fikir-fikir yang kecil-kecil Mereka Orang perdes lain Orang kedah lain Sampai gelaran Kaum tua, kaum muda ha, Bukan orang tua-tua maksudnya Pahaman ini ha, Jadi Anak Kiai Abdul Jalil Bukadisi ke Kedepankan anak ha, Jadi pahamkah ni Bila bercakap suka ada tajuk Anak pun ada tajuk Tapi tajuk anak Alif Bata Faham kan lihat Apa ni Alif Bata Alif betul Kita panggil Alif agama Bak bangsa Tak tanah ha. Jadi itu dapat perhatian sikit Jadi Kiabil sini ini Gunakan anak Untuk Mendamaikan ini Sebenarnya semua daripada beliau Beliau yang didik Jadi anak pun Sampaikanlah Supaya mereka aa, Sebelum nak berdebat ini mereka ini kaum muda kata dia lebih betul kaum tua dia kata dia lebih betul okey sekarang kita nak uji ah ha, nak bawa bacakan satu surah suruh mereka uh, tafsirkan kita tunggu 10 minit semua diam jadi apa yang kita buat macam, macam mana Allah buat kepada orang kafir tak boleh ini kita bawa 10 ayat ha, tak boleh sepuluh ayat kita buat satu ayat. Tak boleh satu ayat satu perkataan. Suruh, semua dia tak tafsir. Dah lepas satu satu, satu satu kalimah pun tak boleh Satu huruf Suruh tafsir Pun semua diam Akhir dari situ baru Kiai Abdul Jalil Mekadasi Apa ni Memperasah kedua-dua Kalau ini kamu tak tahu Kamu nak pecahkan umat dengan furuk yang kamu belajar sedikit Ini kamu tahu sedikit Pecahkan umat di Melaya kenapa uh, di Indonesia pun ada masalah tapi masalah Indonesia itu didukung oleh orang-orang politik. Masa itu Indonesia masalah Masyumi dan NU. NO. Muhammadiyah pun ada tapi Muhammadiyah ni pro kepada nampak lebih mirip kepada Masyumi. Itu masalah tapi kenapa di Melayu ni begitu? Kita cerita pasal usali, pasal kunut, bid'ah tak bid'ah, sunnah tak sunnah. Ah, tapi kita tak, Pak. kita abaikan dari segi pelajaran anak-anak kita Kita abaikan dari segi ekonomi negara kita Se Segi bahasa tu macam mana, Habib? Ah, Syekh Yassin Padang? Dia, dia boleh berbahasa Kami dia bukan belajar bahasa Arab Dia, dia kalau dengan pelajar di nah, Kami bercakap ber bertutur bahasa Arab Tapi dia ah. boleh bertutur Dia boleh bahasa dia kadang-kadang pelat Ada sikit apa, apa ni, Minangkabau Telunjui uh, siku, telunjui eh, dia, dia, dia. Tapi kami betul betul semua dalam bahasa Arab. Hmm. Uh. Dan mereka ni ulama-ulama uh, ni apabila mereka betul betul mereka menggunakan bahasa Arab yang fasih ini, ini sedikit bahasa bahasa Dulu orang kata banyak perkembangan bahasa Melayu ni berada di ulama-ulama di Mekah dan Madinah. Adakah ada sedikit? Anak tak tahu, itu? pula Itu kurang anak kurang beres. Syeikh Abdul Qadir uh, Mandiri. Dia mengajar ada juga dalam bahasa Melayu Pilat-pilat Kedah Dia asal daripada Mendiling, Indonesia Dia gerak Al-Mendili kerana dia asal dia daripada Kedah Dan anak dia pun jadi apa ni aa, Mengajar di Masjid Al-Haram Mekah Ahmad Badaruddin satu satu kelas sama anak juga belajar aa. Cuma mereka ni luar biasa Si Ahmad ni tak pernah pas Tapi jadi orang alim Ada pernah anak berjumpa juga Bila dia datang ke Malaysia Allah Rahamu dan meninggal aa, Ya, semua kita dalam bahasa Arab tapi ada dia mengajar siapa Qadir dalam bahasa Melayu dia. Tapi pelak-pelak kedah sikit lah. Syekh Daud Kelantan, Syekh Abdul Rahim Banjar. Semua banyak ulama-ulama apa ni, daripada Nusantara kita dari Asia Tenggara ni menjadi ulama-ulama besar ke sana. Sehingga ahli adekar itu apa dia, ya pergau maksum tu pun semua dari sana, dari bekal eh di jabatan sabahan anak tu selain daripada orang-orang kedah orang, -orang, orang kelantan ramai semua rumah rubat-rubat banyak macam rubat. Anak tak pergi rumah rubat asal dah Anak lebih suka pergi ke rubat-rubat uh, uh, tanah Melaya ni. Uh, Dia punya tanah wakaf yang diwakaf pada waktu tu masih ada lagi sampai sekarang. Uh, masih ada. Ada yang orang istibdal. Ada yang uh, tempat sedak diroboh dan mereka ganti. Kerajaan Saudi apabila tanah wakaf tu mereka akan gantikan. Aa, akan gantikan wakaf. Kalau wakaf, wakaf umum-umum. Ha, umum. ada Tok Kemuning punya wakaf dari Kelantan. banyak tanah wakaf, banyak tanah. hatta daripada King Abdul Aziz pun ada wakaf itu yang macam bangunan ada jab tu sekarang ni. Itu wakaf King Abdul Aziz. Banyak tanah wakaf sana. Orang, -orang dahulu wakafkan, raja-raja dahulu. Sampai sekarang ada. Ha, cuma kerana penyelenggaraan tu mungkin pihak-pihak trustee tu itu anda tak tahu lah. Ha, pihak macam negeri-negeri negeri Kedah, negeri Kelantan kalau ada di pewaris waris tu nak pergi, anda pun tak tahu apakah tu wakaf khas atau wakaf am, anda tak tahu. Ha, tapi kan banyak sangat rumah-rumah tu kami tinggal, kami tak ada sewa rumah, memang tak mampu nak sewa. Karena kawan kami tidur kami masjid. Kami biasa tidur Kami nak bantal Kami kumpul-kumpulkan apa ni ba, ba, Ada batu-batu kecil-kecil di masjid tu Dulu masjid bukan macam sekarang ada, ada pasir, ada batu Kumpulkan jadi bantal kami Kami tak hirau dari segi uh, Kesenangan, keselesaan Bila kami menuntut kami tak hirau tu semua Terus, Subhanallah kami lupa uh, Sehingga uh, Perasaan itu Datang sehingga sekarang lah Anak bila mengajar tu orang. Anak kadang-kadang lupa bahawa anak sakit. Anak lupa dalam ketika itu. Jadi ni kerana kebiasaan orang tua-tua pun dah cakap al bisa kerana biasa kan. Dan tadi habe ada sebut. Kebanyakan rubat yang habe pergi di pekan tu kemain bukan rubat sada. Ada rubat sada ada. Ah ha, tapi habe kebanyakan pergi ke yang bukan sada juga. Nah, no. bila sebut tadi. Jadi um ni yang berkaitan dengan Syekh Yasin Fadlan ada yang cuba mengaitkan nasab keturunannya dengan Al-Hasani ah, ya, itu, itu, itu tidak betul itu tidak betul langsung ah. Syekh Yasin Fadlan pun sendiri pernah mengatakan dia tidak ada kena mengena dengan apa ni daripada bukan Hasan Hasin tak ada kena mengena dengan Arab Lazuk kata dia ah itu tak ada itu tak betul dia sendiri telah mengaku dia sendiri pernah pernah bercakap kerana ada orang-orang cuba-cuba yang buat berita berita ini pun orang-orang dari Indonesia yang bawakan dia kata begitu begini itu zaman kami tu sudah bawa apatah lagi zaman sekarang ni macam-macam lagi orang rekerikah ya, itu tidak dia. betul hmm. ana sendiri pernah pernah duduk apa bersapa dengar sendiri daripada dia lahuwa la ana hasani wala ana husaini wala wala arabi ah arabi dia berang dia punya lisan arabi betul tetapi adab ad laisa arabi kata dia sama juga dengan Syekh Abdul Qadir al mendili ah dia tapi kalau tengok dalam rumah dia, dia lebih banyak adat Arab, cara Arab, cakap Arab. Anak-anak cucu cicit tak tahu cakap Melayu. Aa, tapi bukan berarti dia menjadi Arab. Aa, macam itu orang, ini, keturunan Uh, daripada Hadramut umpamanya ente macam mana cakap Melayu pun Nanti ente takkan jadi macam Melayu asli kan dari segi uh, mungkin bahasa ente adat ente tapi adam adam min Hadramon uh, fadhilatul Habib um uh, bila kita berbicara tentang Syekh Yasin al fadhan yang uh, seperti mana yang Habib uh, bagi tahu tadi yang kita semua dengar bahawa dia salah seorang ulama yang ajam daripada Padang Indonesia. Jadi kita ada dengar ada yang mengatakan bahawa belajar dengan habib aa, seorang habib yang jahil lebih baik daripada tujuh puluh kiai yang bukan habib atau yang bukan Arab. Apa pandangan habib tentang kata-kata seperti ini? Kamu anak tidak pernah dengar istilah habib? daripada zaman kecil-kecil walaupun ana bertemu dengan banyak ulama-ulama istilah habib kita tak pernah dengar. Ha. cuma di akhir-akhir sesudah ana dewasa baru dengar itu pun yang datang daripada Yaman daripada Hadramaut. Kalau dulu Mekah kita tak pernah langsung dengar kata ada habib fulan, habib fulan padahal mereka itu daripada gulu, ini macam Said Alwi Abbas dan al Maliki itu daripada Said nah Hasan tapi tak pernah kami mereka kita gelar habib. Aa, dan ana pernah tanyakan juga kepada ayah anda ana apa maksud maksud al, al habib al habib adalah yang ia hub dan mahbub maknanya orang yang aa, meng mengasihi orang dan dia pun dikasihi aa. tapi sekarang ni habib-habib ni sudah menjadi suatu istilah siapa-siapa saja yang ada keturunan daripada Ba'alawi ohlah habib Ana pun tak tahu Ana tak mau apa ni, panjang lebar tentang Kisah apa ni, bagaimana boleh timbulnya Habib Sebab tidak ada satu fakta yang nyata bagi Ana Sama ada itu mereka gelar mereka sendiri ke Harta hatta Ana pun mereka gelar Habib <laughs> apa? Ha. Berkenaan dengan apa ni soalan nanti Tentang apa ni ha. so, Belajar dengan apa ni satu habib, satu habib yang, jahil. yang jahil atau yang jahat lebih baik, lebih baik daripada 70 ulama'ah. Itu kiai adalah suatu bagi anak-anak berani mengatakan ini adalah satu dusta, pembohongan, rekaan. Dan kita tidak pernah dengar selama anak 32 negara anak pergi dan umur daripada kecil sampai ketua ini, anda tidak pernah dengar kata-kata ini, hanya anda dengar baru-baru ini saja yang mereka laungkan di Indonesia. Anda harap mereka yang mengatakan itu bertobatlah. Uh, bawakanlah apa ini benda-benda menekan dalil cukup. Kalau ada kitabnya, kita nak lihat kitabnya apakah reka-rekaan. Ini sekarang sudah banyak orang mereka-reka. Astaghfirullahaladzim ni al-alim. Uh, Al-ulama' warathatul anbiya'a. Uh, dan kita bukan kerana nasab. Ha. Hmm. Kalau kerana nasab, uh, Abu, Abu Lahab, bahawa dia Am Amr Rasul, dia bani Hashim, bukan saja Quraisy, dia bani Hashim. Wahfiul Quran menunjukkan bahawa dia dalam neraka. Ha. Jadi tolonglah orang-orang yang ber bercakap begini harus hati-hati uh, dan apa ni? Kalau ada terlepas cakap kembali ke jalan yang betul. Wah ada kirip. Ha. Ya, tapi cuma Kata-kata uh, kata, yang saya Yang anda faham, yang anda nampak ada yang mengaitkan bahawa Di Hadramut tu Khususnya di kota Tarim tu Itu adalah kota seribu wali Jadi mereka mungkin Sesiapa saja yang diketahui Yang dikatakan orang ilmuwan apabila Datang daripada kota wali ni Mestilah dia wali Jadi macam mana Habib punya pandangan tentang tu Kita tidak pernah dengar wali Pertama kita harus faham apa makna wali Uh, dalam Quran begitu jelas. Orang yang beriman dan bertakwa haula auliya hmm. Itu wali Allah. Cuba wali ini ada darjat-darjat. Ha. Ini ada orang-orang yang tertentu boleh bercakap. Anak pun pernah dengar benda ini. Melalui apa media sosial. Sehingga dia berkatakan, Sehingga dia mengatakan semua tu wali Sehingga anjing-anjing Sehingga doa kat situ semua makbul Hatta dalam tandas kata dia Astaghfirullahaladzim Ini rekaan-rekaan Mereka ini orang-orang ini Anda boleh katakan Seperti mana dalam sebuah riwayat Awkamakal Bahawa di akhir zaman lagi Syaitan Cuba merosakkan orang Dengan merupakan seperti ulama Anilah ha, dia Akhir zaman uh. Dan mereka bawakan kasas Jadi orang-orang yang membawa cerita-cerita ni Pertama kasas ni kita jangan dengar Melainkan kasas Al-Quran Ini cerita-cerita yang Anak sendiri pun Keturunan anak daripada Hadramun Anak boleh dengar ini anak sangat berduka cita Dan ini hanya akhir-akhir ini saja Dulu anak pernah belajar dengan Habib Abdullah apa ni uh, Syed Abdullah bin Syed al Abu Bakar bin Tasqaf ni ulama ulama terkemuka dulu yang mengeluarkan ulama-ulama besar Muhammad bin Alwi Al-Idrus tak pernah kita dengar Ayah Hana pun sendiri seorang apa ini ulama juga tak pernah kita dengar yang merapi rapi ini di akhir zaman ini saja jadi orang-orang ni harus kita bentras tidak boleh dibiarkan begitu ini datangkan fitnah kepada masyarakat ini fitnah kepada apa ulama-ulama dahulu lagi dan banyak lagi kadang-kadang ada orang-orang mereka begitu gampang saja sebut ini oh, wali wali apa mana wali apa itu hmm. karamah kadang-kadang ha. sihir pun dia dianggap karamah ini hmm. ha. mereka mempermain-mainkan ini hati-hatilah hati-hati orang seperti macam ini dan kalau kamu ada kuasa kamu tu cuba bentras dalam ini. Itu cuma masalahnya Habib yang kita nak yang kita risaukan ialah orang awam. Orang awam diberitahu, oh ini wali. Jadi pandangan Habib atau nasihat Habib, apa yang orang awam patut uh, lakukan apabila diberitahu seorang ini wali, seorang itu wali. Dan uh, jadi apabila seorang itu datang ke tempat, ke kampung halaman mereka, jadi sebenarnya tentu orang awam apabila begitu ini wali, mereka akan angkat, mereka akan ni. Jadi hmm. Habib sebenarnya apa pandangan Habib terhadap atau nasihat pada orang-orang awam ni apabila diberitahu seorang ini wali, seorang itu wali yang datang pada kota, yang penuh dengan seribu wali lagi pula, khususnya. Uh, kalau di Malaysia ni kita ada banyak ulama. Kita ada majlis agama Islam. Uh, kita ada mufti, kita ada qudha. Siapa saja datang harus kita referkan betul. Referkan dahulu apakah benar satu. Ah. Uh, uh, ke kedua pula masuk mereka wali tu wali Allah lah bukan wali wali nikah lah. Uh, wali Allah. Ah. Uh, dan wali Allah bukan sifat-sifat macam itu. Dan sebenarnya apa sebenarnya. yang ana lihat sekarang ni ramai di antara mereka yang keluar negara ni untuk bersantai. Ana duka cita kerana ana ni generasi pertama daripada Hadramut, Ayah ana daripada Hadramut, Ana rasa duka cita melihat ada ada sebahagian yang muda-muda daripada Hadramut ni datang membawakan cerita-cerita dongeng, cerita-cerita rekaan. Aa, kalau zaman saya nak Ali dulu disebat orang-orang ni kita biar, kita bawa lah kalau Allah Qala Rasul bukan cerita cerita orang dengan cerita dengan mimpi dengan apa dan sebagainya sehingga ada yang mempertahankan mimpi itu harus dia kiaskan dengan apa ni mimpi Nabi Yusuf pergi belajar dahulu mimpi mana yang boleh ditabir atau tak boleh ditabir kemudian kita jangan samakan kita dengan Nabi ini astagfirullah. Jadi banyak mereka sekarang membawakan ini memalukan para ulama-ulama daripada Hadramut dahulu, daripada Yaman dahulu. Uh, mereka telah me, uh, mencacatkan ulama-ulama itu semua kerana dengan perbuatan anak cucu mereka ataupun dengan perbuatan orang zaman sekarang. Jadi hati-hatilah anak nasihatkan supaya bila kita nak katakan sesuatu, kita pastikan betul-betul ada dalilnya, ada ah, ada sokongannya daripada Al-Quran dan hadis, bukan hanya dengan cerita-cerita dan khayalan-khayalan. Dan inilah yang boleh membawakan orang kepada kesesatan. Dan salah satu di antara kesesatan Al-Rafidah ni sebab Al-Ghulu. Dan salah satu di antara kesesatan ini, mereka ada-adakan benda yang tidak ada. Jadi tolong nasihatkan mereka. Yang mana siapa-siapa yang tahu Siapa-siapa yang uh, mengatakan begitu Hati-hatilah, hormatilah Jagalah uh, orang-orang yang telah Al-ladina sabaku nabil iman Al-Rafidah rafidah ni uh, Mereka yang menolak Macam Ada orang panggil syiah Syiah ni macam-macam uh, jadi pernah mereka digelar Rafidah apabila bila Zaid, bila Imam Zaid, Imam Az-Zaid dapat ini mengatakan antum rafad tumu ni antum rafidah kamu menolak aku aku sekarang kamu aku kamu dah orang yang ditolak jadi sebab itu kita terus digelar rafidah mereka tak mengakui bahawa mereka rafidah mereka bilang mereka Syiah jadi uh. apa Habib sebutkan berkaitan dengan mimpi tapi dalam video di media sosial ada yang melihat seorang menyatakan dia mendakwa bahawa melihat nabi secara yaqazah secara itu oh, nyata nyata hmm tapi adakah cara ni dia masuk mereka ni mana live live secara live di sana ada hadis barani firmanah atau kama qal siapa lihat aku dalam tidur dia akan lihat uh, dalam yaqazah tapi fahamkan hadis tu dulu ini kita nak fahamkan hadis ini kitab-kitab hadis ni bukan mudah untuk faham kitab imam bukhari ulama tak boleh faham Melainkan sesudah disyarahkan oleh Al-Qastalani, Al Ibn Hajar apa, Baru orang faham Ini tiba-tiba orang tak tahu bahasa Arab pun boleh faham Hanya setakat dengan terjemahan Fahamkan sababul wurud Hadis ni ada sababul wurud Kalau Quran sababul nuzul Apa maksud hadis itu Dan dalam Al-Quran dah terang-terang Kita -terang. tengok dalam quran Orang yang telah meninggal kita tidak boleh bertemu Ilai umi ba'athun Sehingga hari dibangkitkan jadi kalau orang ada mendakwa Oh dia dah jumpa orang yang meninggal begini Itu adalah dusta Mana berlawanan dengan Quran Sebab itu ada dalam kitab-kitab sejarah Kadang-kadang kitab-kitab maulid yang kita panggil Aa, Akan datanglah si Fulan Akan datanglah si Timariam Adalah datang ini Kenapa dibantah oleh ulama-ulama sebab orang tu mungkin dia cinta kepada kita. Kita mudah-mudahan Tuhan ampunkan. Dia no insan usri boyokte. Dia mungkin betul mungkin salah. Orang mengikut Al Quran orang yang telah wafat termasuklah para nabi. Kamu tidak boleh temu melainkan hari waktu. Kalau tidak Quran tidak betul. Dalam Quran sebutkan begitu. Ha. Itu soal inti nak mimpi Nabi ke inti nak mimpi apa itu soal lain Tetapi maknanya inti melihat Nabi datang Inti lihat Datuk Inti yang telah meninggal uh, 50 tahun dulu datang Itu hadal syekh yang ada melawan dengan Al-Quran Khalas Orang dah meninggal khalas uh, Soal apakah mereka hidup di kubur mereka Itu masalah lain uh, Tetapi kata dia boleh datang physically Hadal kirib Ini adalah dusta Orang telah wafat termasuk para ambiak uh, Ah begitu juga kalau orang mengatakan dia boleh lihat malaikat itu dusta, jin pun tak boleh lihat. Terang-terang dalam al-Quran, mereka melihat kamu min la tarawnahum. Kadang-kadang uh, kamu tak boleh lihat mereka. Zat mereka yang sebenar. Kalau kamu boleh lihat pun kalau mereka gambarkan sesuatu dengan hmm. anjing hmm. ke dengan rupa orang lain. Jadi ini adalah dusta. Dan perkara-perkara seperti ini dipermain-mainkan sekarang. Dibawa-bawakan benda ini Ini semua membawa kepada kesesatan belajar betul-betul ikut al-Quran ikut al-hadis. Kita tak pernah nampak dalam kitab-kitab as-salaf macam ini. Ini baru-baru ini saja. Jadi kami saya anak sendiri pun heran apa tujuan mereka sebenarnya ni. Jadi kita nasihatkanlah supaya hati-hati uh, dalam soal ini. Uh. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam "Inna Sama'ah wal Bussara wal Fuar, klu ulaih kahana anhu masura." Kita akan ditanya pendengaran, penglihatan, hati-hati kita akan ditanya. Apatah lagi kita bercakap, kita bertutur ni, jaga baik-baik. Akan ditanya oleh Allah. Karena kalau akhiran Allah kata ni yang baik ataupun diam. Nabi ajar kita dan jangan kita katakan sesuatu melainkan kita pasti, uh, pasti dengan dalilnya. Mana rujukan? Ini pun serono saja bercakap. Enak-enak saja kita lepaskan. Jaga baik-baik itu. Afan, Abib. Tadi Abib ada terangkan kepada kita dari segi uh, makna Habib itu. Uh, maknanya Habib itu daripada keterangan tadi adalah orang yang disayangi dan orang yang menyayangi. Jadi sekarang ni uh, daripada apa yang anda nampak sekarang ni perkataan Habib ini banyak dilabelkan um, maknanya menunjukkan satu kualiti, nama yang menunjukkan kualiti bahawa seorang ini orang alim, orang yang da'i, orang yang ada authority dalam uh, syariat Dan. ke dalam dalam, dalam segi agama ni. Jadi macam mana yang boleh mengaitkan apa ni apa daripada Pak Habib lah. Macam mana yang boleh mengaitkan sampai sekarang ni siapa saja yang datang kalau kita nampak tidak ada satu pun yang tidak dipanggil Habib. Hatta Uh, individu itu yang datang itu begitu muda sekali kalau nak bandingkan dengan uh, tahap ilmu yang di uh, apa cuba diequate dengan dia disamakan dengan dia tu jadi itu yang kena kena Habib ini uh. maknanya kekasih anta habibi engkau kekasihku tu asal word tu Habib al-hub daripada al-hub uh, Uh, kemudian pernah juga digunakan perkataan habib ini kepada a uh, datuk hmm. uh, hmm. a habib hmm. bagi kasih digunakan itu saja uh, cuma di akhir-akhir ini digelar habib ini atau jamaknya habaib kepada mereka yang keturunan baalawi ah uh, digelar habib Uh, tetapi dengan istilah dengan maksud tujuan maknanya orang yang uh, alim dan uh, baru dapat itu. Kalau tak alim belum lagi dapat jadi Habib uh, kononnya lah begitu. Sama juga lah sebenarnya bukan perkataan Habib, perkataan Ustaz, perkataan, perkataan apa syekh Sheikh uh, pun banyak disalahgunakan di akhir. Negara seperti negara Singapura Singapura tu dia ada peraturan Nak ada ustaz mesti ada tauliah Daripada majlis agama Islam Di Malaysia ni semua orang boleh gelar ustaz Pekerja dari Indonesia Sebagai apa ni Bina bangunan dia, dia mengajar sikit Alif Batak Dia dapat gelaran ustaz Jadi gelaran-gelaran bukan mudah orang Ustaz tu sebenarnya Perkataan tu asal bahasa Parsi tapi telah diarabkan, artinya profesor Dan kemudian digunakan oleh orang awam sebagai muallim atau mudarris guru Begitu juga dengan Jadi banyak disalahgunakan Begitu juga dengan perkataan al-alama, al-alim Banyak Disalahgunakan perkataan al-alama yang sangat alim Salah digunakan Kita tak faham Apa tujuan mereka sebenarnya Yang mengaku sesuatu yang bukan hak mereka Dan ada juga mereka-mereka yang mengambil gelaran-gelaran tu Dia gelar diri mereka sendiri di mereka ada kepentingan duniawi Tetapi zaman anak masa kecil-kecil dahulu Anak bertemu dengan para ulama Tak pernah kita panggil Habib, Habib. Ini baru akhir-akhir ini Ini akhir zaman Dan kita khawatir perkara-perkara ini. Sebab kita khawatir syaitan-syaitan dalam sebuah riwayat bahawa syaitan akan merosakkan orang-orang Islam ini dengan merupakan diri mereka sebagai ulama. Itu di akhir zaman. Dan kita takut mereka ini adalah sebagai calon-calon atau kandidat ini. Tapi perkara itu harus hati-hatilah. Jangan kita gelarkan apa ini diri sendiri. Kalau orang gelarkan kita pun kita jangan apa ni. Kalau boleh kalau kita bukan layak untuk untuk menerimanya terus harus kita tolak. Tapi the word tu tak daripada perkataan kekasih. Habib macam syekh, syekh artinya uh, orang tua. Zaamatni syekhan walastu wa bi syekhin inma syekhu man yadubbu hmm. Kemudian akhirnya diambil perkataan syekh kepada orang-orang alim. Sebab dia dah anggap tua pemikiran mereka uh, uh, Macam imam, pemimpin uh, uh, Jadi pemimpin tu macam-macam uh, Pemimpin-pemimpin negara pun kita bilang imam uh, Pemimpin dalam masjid pun kita bilang imam uh, Jadi atau dengan, dengan istilah bahasa kedah Zaman sekarang ni banyak orang perasan Atau syok sendiri kata bahasa orang Kuala Lumpur Haa uh, dan ada mereka, bukan dia syok sendiri. Dia ada kepentingan duniawi. Ha, tapi kita nasihatkan mereka-mereka ni hati-hatilah. Jangan kita buat sesuatu menyebabkan kita curingkan arang ke muka mak bapak kita. Apatah lagi kepada datuk nenek kita ataupun ulama-ulama dahulu. Jadi hati-hati dalam soalan ini. Ha, tapi di, di Malaysia ni agak kurang. Tapi negeri jiran kita banyak. Mungkin kita punya... Uh, keturunan yang daripada uh, hatramut itu tak seramai mana di Indonesia. Uh, jadi kalau apa di Indonesia itu tugas orang-orang Indonesialah harus hati-hati membetulkan itu. Kita nak jaga di sini uh, dan kita harap uh, yang di sini pun jangan uh, kita terikut-terikut uh, meniru-niru pihak sana. Kita mau kat, dekat sini kita apa ini pertama kita nak betulkan diri islahan nafas. Allah SWT suruh ku anfusakum wa ahlikum nara Kita nak jauhkan diri kita dari api neraka Dan janganlah kita ambil apa-apa kesempatan dengan menggunakan agama Apa yang kita nak buat dalam soal agama Mestilah ibtirak wajihillah semata-mata kerana Allah Jangan ada kerana duniawi Baik Alhamdulillah Rasa cukup banyak dah kita dapat pada malam ini Ke ada lagi nak dan nah, ini kalau kita nak tanya sebenarnya sampai ke pagi pun memang tak tak cukup. Ha ah, okey. <laughs> di Singapura ada peraturan segi memakai gelaran uh, begini. Uh, pandangan Habib di Malaysia bagaimana? Uh, adakah per, uh, pihak uh, wajib memikirkan tentang peraturan? Mestilah sepatutnya. Yeah. Uh, sebab itu di negeri barat mereka ada buat kajian. Aa, negara mana yang ikut Islam? Patutnya kalau negara yang ada Kaabah, ada kubur Nabi. Negara yang banyak mengikut cara Islam, peraturan Islam, Norway. Australia dan New Zealand nombor tiga. Singapura nombor tujuh. Malaysia dulu 60 lebih, sekarang dah bagus, 33. Aa, jadi, kalau mereka yang negeri bukan Islam, boleh memikirkan dan mereka boleh menciduk daripada Ilmu-ilmu uh, daripada Islam Kenapa kita pula orang Islam Dan kita banyak ulama-ulama Kenapa kita tidak boleh terapkan Nilai-nilai Islam seperti ini Supaya masyarakat jangan nak ditipu uh, Cuba kita mengaku Bahawa kita bukan polis, kita mengaku polis Itu salah dari segi undang-undang yeah. Kita boleh ditangkap, boleh dipenjara uh. Apa? Tapi uh, kalau kita bukan ustaz Kita mengaku kita ustaz Haa uh. Kita bukan ulama besar, kita gelar kita ulama besar. Ada sampai gelar dia wali pula tu. La ilaha Kalau wali nikah betul atau wali amr. Ini wali yang maksudnya as-siddiqin. Oh, as-siddiqin bukan begitu. Kalau kalau kita tengok mereka yang gelar-gelar diri mereka yang digelarkan diri mereka, yang menggelar dan digelarkan, kita tak nampak sifat-sifat siddiqin. Sepatutnya kita adakan satu peraturan seperti itu. Kalau peraturan lain kita boleh adakan. Inti tidak boleh gelar. Kalau Hinti bu bu bukan dapat gelaran Datuk, inti mengaku Datuk, inti boleh dipenjara, didenda. Begitu juga kalau inti bukan polis, inti berlantar polis. Kenapa kalau pasal ustaz, pasal habib, pasal orang alim, kalau dia bukan orang alim, dia mengaku, kenapa tak boleh bertindak? Itu pihak yang berkuasa. Patut bertindak. Jadi mungkin apa yang disebutkan dalam... Uh sebuah riwayat daripada Imam Suyuti yang disahihkan oleh banyak ulama ruwai bidah itu. Hmm. Ruwai bidah yang mana orang jahil bercakap tentang urusan-urusan yang besar. Dan dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sahih Bukhari, faiza dhi dhi al-amanah fantazir as-sa'ah. Apabila amanah tu dah disisihkan maka nantikanlah saat kebinasaan. Hmm. Jadi saat kebinasaan dan bila bagaimana ida'ataha bagaimana Uh, tersisinya amanah itu adalah apabila iza usid amr apabila diberikan ataupun dipimpinkan satu perkara itu bila ghairi ahli kepada yang bukan ahlinya dan itulah yang kita risaukan dan itulah juga mungkin salah satu daripada sebab pertemuan kita dan episod-episod kita juga banyak membincangkan tentang para ulama supaya kita kenal siapa dia sebenarnya sebenar yang sepatutnya kita jadikan rujukan dan uh, panutan kita dan mereka itulah yang dipanggil sebagai rijal uh, uh, kita panggil tokoh-tokoh yang sebenar, tokoh-tokoh ilmu uh -huh. yang sepatutnya dijadikan panduan kita dan mudah-mudahan kita semua terselamat di akhir zaman ini Amin. yang disebutkan tadi tentang hadis Ruay Bidah itu adalah akan datang pada satu zaman nanti, zaman yang dipanggil khada'at, zaman-zaman yang penuh dengan tipu daya, dusta dan sebagainya. Ha, jadi, inilah zaman kita yang sangat perlu untuk kita merujuk siapa yang sebenarnya berautoriti untuk bercakap dan kita perlu dengar, kita perlu ambil ilmunya. Dan siapa yang kita tak boleh ataupun kita jauhi sebab pada zaman tersebut dipercayai orang yang menipu dan didustakan pula orang yang berkata-kata benar. Jadi terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Fadilatul Habib Umar dan juga kita ucapkan terima kasih juga kepada semua yang hadir pada malam ini. Mudah-mudahan kita semua telah beroleh ilmu yang bermanfaat sebenarnya ada juga keberkatan insya-Allah daripada segala uh, apa yang di, telah dititipkan kepada kita dan ilmu yang bermanfaat insya-Allah uh, dan kita sampai sampaikan kita panjang-panjangkan kepada uh, semua keluarga kita, kenalan kita, orang-orang yang kita sayang semuanya. Mudah-mudahan Allah selamatkan dan Allah kurniakan kita uh, taufik dan Allah Taala kurniakan kita ilmu yang bermanfaat sampai kita uh, mati nanti. Jadi cukup setakat itu insyaAllah untuk malam ini dan kita bertemu lagi dalam episod-episod yang lain. InsyaAllah kita akan bicarakan lagi tokoh-tokoh ulama' al-Sunnah wal-Jama'ah yang memang sepatutnya kita jadikan panduan. Aku lukaulihadha wa astaghfirullahal'azim. Li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.